Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al 'usri yusran inna ma'al 'usri yusra فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب صدق الله العظيم. Bukankah kami telah melapangkan dadamu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kami pun telah menurunkan bebanmu darimu yang memberatkan belakangmu, dan kami tinggikan sebutan namamu bagimu. Maka sesungguhnya bersama kesulitan ada kemudahan. Sesungguhnya bersama kesulitan ada kemudahan. Maka apabila engkau telah selesai dari satu urusan, tetaplah bekerja keras untuk urusan yang lain, dan hanya kepada Tuhanmu sahaja kamu berharap. Allah Ta'ala berfirman dalam surah Asy-Syarh Alam Nashrah ayat 1 sampai 8. Bukankah kami telah melapangkan dadamu Muhammad? Alam nashrah laka sadrak. Tidakkah kami telah melapangkan dadamu? Artinya kami telah meneranginya, meluaskan dada Nabi Muhammad SAW lebar dan lapang. Allah Ta'ala cerita dalam ayat lain, faman yuridillahu bihi وَمَنْ يُرِدِ اللَّهُ أَنْ يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ. Siapa yang dikehendaki Allah akan mendapat hidayah, petunjuk, dia akan membukakan dadanya untuk menerima Islam. Surah Al-An'am ayat 125. Dan sebagaimana Allah telah melapangkan dada beliau sallallahu alaihi wasallam, Allah SWT juga telah melapangkan syariat ini untuk umat manusia. Umat manusia merasa lapang dengan syariat daripada Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita, kan sangat mudah. Namun ramai manusia yang merasa sesak, merasa sempit dengan syariat Allah SWT. Malanglah, kan? Dan syariat ini sebenarnya tidaklah sulit. Alam nashrah laka sadrak. Ada juga yang memaknakan firman Allah Ta'ala alam nashrah laka sadrak, iaitu pada peristiwa malam Isra' wal Mi'raj. Kerana yang paling lapang sekali lapang dada Nabi SAW ketika peristiwa Isra' Mi'raj. Kan kita tahu sebelum peristiwa Isra' Mi'raj, Nabi SAW berada dalam keadaan yang sangat sedih selepas kematian dua orang yang baginda Nabi SAW sangat cintai. Isteri baginda Nabi SAW sendiri, Sayyidatina Khadijah radhiyallahu anha, dengan Abu Talib yang sentiasa melindungi Nabi SAW dalam dakwah. Jadi Allah Ta'ala melapangkan Nabi SAW dalam peristiwa Isra' wal Mi'raj. Abdullah bin Imam Ahmad meriwayatkan daripada Ubay bin Ka'ab bahawa Abu Hurairah selalu berani bertanya kepada Rasulullah SAW tentang beberapa hal yang tidak ditanya ke oleh lainnya. Abu Hurairah tanya Nabi, wahai Rasulullah, apakah yang pertama kali engkau lihat di awal kenabian? Nabi SAW cerita tentang peristiwa ketika Nabi SAW kecil, masa umur 10 tahun. Nabi SAW sedang bermain-main, tiba-tiba datang dua orang yang Nabi SAW tidak kenali, dua orang asing yang membaringkan Nabi SAW di satu tempat, kemudian membelah dada Nabi dan mengeluarkan segumpal daging daripada dada Nabi, dan
operation tersebut, belahan dada tersebut tak ada darah dan tak ada rasa sakit. Dia kata keluarkan kedengkian dan kecurangan daripada dada budak ini. Lantas ia mengeluarkan sesuatu seperti segumpal daging dan melemparkan dan membuangnya. Orang itu pun sekarang dia kata masukkan kelembutan dan kasih sayang. Aku melihat, Nabi SAW melihat sesuatu seperti perak kemudian menggoyangkan ibu jari kaki kananku dan berkata, lari dan selamatlah. Maka aku pun pulang dengan berlari dalam keadaan berlemah lembut kepada anak kecil dan berkasih sayang kepada yang lebih besar. Diriwayatkan dalam Al-Musnad dan Al-Haythami. Para perawinya siqah dan disiqahkan oleh Ibnu Hibban. Ini kisah bagaimana Allah SWT melapangkan dada Nabi SAW ketika Nabi SAW kecil. Dibuang segala kejahatan, kedengkian dan kecurangan daripada hati Nabi SAW, dada Nabi SAW yang mulia, untuk membersihkan hati Nabi dan digantikan dengan sesuatu seperti perak dengan kelembutan dan kasih sayang. Ini yang berlaku kepada Nabi SAW. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak. Kami pun telah menurunkan bebanmu daripada diri kamu. Dengan maksud Allah SWT mengampunkan Nabi SAW atas dosa-dosa Nabi yang lalu dan akan datang. Liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Surah Al-Fath. Agar Allah memberikan ampunan kepadamu Muhammad atas dosa-dosamu yang lalu dan yang akan datang. Nabi SAW adalah maksum, yang tidak berdosa, yang telah disucikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Anqadha zahrak, alladhi anqadha zahrak, yang memberatkan belakang. Anqadha adalah as-saut, suara, sedangkan beberapa ulama saraf menyebutkan firman Allah Ta'ala dengan makna beban yang memberatkan.